Aset Malaysia di luar negara diancam bahaya susulan tuntutan dibuat waris Kesultanan Sulu bernilai $14.92 bilion Amerika Syarikat atau RM62.59 bilion. Memetik laporan Reuters, pasukan peguam pewaris Kesultanan berusaha memastikan keputusan timbang tara yang diputuskan sebelum ini direalisasikan. Usul pemilihan timbalan yang dipertua Dewan Rakyat bagi menggantikan Datuk Seri Azalina Osman Said yang dijadualkan hari ini sekali lagi ditangguh. Usul penangguhan itu dibuat oleh Datuk Seri Wan Junaidi Tuanku Jaafar yang mencadangkan usul ditangguh ke persidangan akan datang. Menteri Besar Kelantan Datuk Ahmad Yaakob berkata kerajaan negeri mengesahkan dua kes pembalakan secara haram direkodkan di Kelantan yang membabitkan keluasan 32.69 hektar pada 2020 dan tahun lalu. Laporan penuh di Awani 7.45 malam ini dan astro awani.com.